seterusnya selepas blok kita siap, ini adalah contoh yang telah siap, saya akan membuatkan satu proses, meneruskan proses saya yang dinamakan sebagai inking proses dalam printmaking. Okay, saya akan menggunakan cat pencetak industri yang berusulkan oil base. Okay. Sini langkah yang seterusnya apa yang saya buat adalah saya hanya menggunakan apa yang digelar sebagai pengilik, meletakkan warna di atas permukaan blok. Okey, seterusnya saya akan roll color. Okey. Selepas meratakan warna, saya meneruskan proses seterusnya dengan cat tadi ke atas permukaan blok. Proses ini perlu dilakukan dengan berhati-hati supaya setiap permukaan pada blok yang telah dicipta mendapat hasil kerataan cat yang sama. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, proses yang seterusnya adalah untuk transfer this image, image mata ini pada permukaan canvas. Pada permukaan canvas. Jadi di sini mungkin ada sedikit perbezaan di antara seni cetak konvensional dengan seni cetak alternatif. Sekarang yang apa anda dapat lihat, sekarang saya mempraktiskan satu cabang disiplin yang dinamakan seni cetak alternatif, di mana ada beberapa aspek yang saya tinggalkan. Okey. Alright. Saya akan letak di bahagian sini untuk menyiapkan karya saya. Untuk proses seterusnya, saya akan menggunakan satu peralatan khas yang apa yang dinamakan sebagai bearing. Bearing sini adalah fungsinya untuk meletakkan tekanan pada blok. Untuk proses seterusnya, saya akan meletakkan blok di tempat yang bersesuaian. Okey. Kemudian saya akan menindihkan canvas di atas permukaan blok dengan berhati-hati. Dan seterusnya saya akan menggunakan bearing, yang panggil sebagai bearing, dan menggunakan kekuatan fizikal dengan cara menggosok dengan berulang kali untuk mendapatkan kesan yang bersesuaian. Tekanan pada blok yang saya tunjukkan adalah bergantung kepada material ataupun bahan yang digunakan. Dan ini adalah hasil cetakan. Seperti saya ulang seperti tadi, seni cetakan satu ketika dulu, kalau ikut menyusuri sejarahnya, kegunaannya adalah khas untuk menghasilkan satu ekspresi pada permukaan, sesuatu permukaan, dan mendatangkan hasil yang banyak. Sini it was duplicated. Ia berbeza dengan disiplin dalam, misal kata saya bagi contoh, disiplin seni catan maupun seni acah yang bersifat tunggal, hanya satu saja. Tetapi dengan adanya disiplin seni cetak, bermakna di sini konsep blok ini kita dapat menghasilkan banyak karya dan memberi khalayak ataupun peminat-peminat seni boleh mendapatkan hasil karya itu, maknanya dia tidak bersifat tunggal. Jadi di sini saya mengamalkan seni cetak alternatif, di mana walaupun rekaan-rekaan saya berbeza, tetapi secara praktisnya saya membuat ataupun mengulangi proses yang sama pada setiap permukaan pada canvas. Jadi itu adalah serba sedikit mengenai hasil karya saya dan juga proses pembikinan karya saya. Seorang kawan, apa yang saya nampak pada Fadli ni, sebab pengalaman saya dengan dia, saya diploma dengan dia, degree dengan dia dalam bidang sama. Okay, lepas tu kami dah tak berjumpa. Tapi bila saya berjumpa balik, saya tengok dia dah teruskan work. Masa tu kira saya baru pergi ke studio ni, dan bila saya nampak progress dia, masa belajar saya tak nampak bukti ni sama dia punya work. Tapi bila sampai sekarang ni, dah nampak dah dia punya hasil. Dan pada masa yang sama, dia mengajak saya masuk kepada studio dia untuk bersama-sama berkarya. Jadi ini memberi peluang saya untuk memahami artwork dia dan saling berkongsi pandangan. Jadi apa yang saya dapat daripada dia, kira banyak ilmu, sebab dia bila dia masuk dalam bidang
galeri, macam perspektif sebagai seorang artis, perspektif sebagai pekerja galeri, banyak yang dapat, dan dia banyak membantu saya dan kepada senior-senior malah artis-artis yang lain. Itu saya nampak pada dia. Apa yang saya lihat sekarang daripada perspektif saya, kita punya local art scene sebetulnya berada dalam lingasan yang betul kalau dikutkan. Umumnya kita perlu membetulkan beberapa persepsi ataupun tanggapan. Bila kata persepsi itu bukanlah suatu benda yang betul, maknanya confirm betul, tapi lebih kepada rumors. Jadi dalam kalangan penggiat-penggiat seni itu sendiri harus ada satu sikap secara berterusan untuk memajukan diri sendiri supaya karya-karya yang dihasilkan mewakili ataupun beridentitikan sesuatu yang dapat menyumbang kepada pengkarya itu sendiri, kepada masyarakat itu sendiri, supaya persepsi-persepsi negatif tentang ahli-ahli yang berada dalam bidang seni ini dapat dihapuskan untuk semua orang di sekeliling kita, supaya sesama kita tidak ada perbezaan. Sekiranya kita tengok perbezaan itu sebagai satu fokus utama, maknanya perbezaan itulah yang kita dapat. Tapi sekiranya kita dapat bekerjasama dalam senario seni tanah air untuk memperbaiki, saya rasa kita berada di landasan yang betul. Baiklah, kepada anda di luar sana yang ingin mengenali saya dengan lebih dekat dan juga karya saya menjemput anda untuk hadir sendiri dan have your experience di studio saya, iaitu Merun Studio yang terletak di Meru. Dan sekiranya anda ingin melihat karya-karya saya dengan lebih lanjut, anda boleh melawati G13 Gallery yang terletak di Kelana Square, Kelana Jaya. Dan nasihat saya pada anda semua di luar sana, sekiranya anda ada niat untuk pergi jauh dalam bidang seni, sila teruskan. Okay? Dan saya teringat kata-kata seorang pelukis yang bernama Picasso. Beliau menyatakan bahawa every child is an artist, but the problem is how to maintain them as an artist. Jadi anda di luar sana teruskan niat anda untuk terus bersama-sama berjuang dalam bidang seni, dan seharusnya kita mempertabatkan bidang seni di tanah air kita. Baik.